Shall we begin? Let's begin. Today we are going to open fasting at Agus Restaurant. They have one person not fasting. Hi. Shakina, as usual, behind me. See? JK, sit. JK, sit down. Come on. JK. Hello. JK, sit down. JK. JK. Banduan tutup. JK, the prisoner. Sit down. JK, This is the good prisoner, you know. I asked to see his seat. Really discipline. Saya buat sendiri. Botol je. Budak kecil. Kurit macam kau budak kecil. Banyak satu untuk masuk. Nak makan kenyang-kenyang. Nanti hantar sungai bulu. Kajang ni dekat. Ini siapa punya? Abang punya. Ha? Kajang nanti dekat. Allah dibuangnya. Dia nak buang belum nak buka puasa. Tawang ni. Abang tak nak panas-panas kan? Haa. So today we are open fasting at Lubuk, Mr. Agus, special place for hot and sour, sweet and sour. Sorry. Mana the sweet asam pedas lah. See the special, Mr. Jinkalo, Mr. Kabulako, and Madam Yoha. And Madam Nora. Hi. Oh ya. Dia buang apa kat bawah tu? Oh iya ke, alhamdulillah. Jangan buang. Aduh. Dia tak pandai makan. Okay. Dia yang kat rumah suka. Ji. Setiap bila pula hantar sahur. Kau nak try. Okey, boleh besok you puasa. I punya kawan dunia. Try. Kita puasa. Kita besok ada dinner. Saya punya nephew belajar saya makan dalam. Saya pun ada dinner besok. Saya satu orang. Ada politiknya. Ya ke? Dah siap. Okey. Hello. Asam pedas. Ni tenggiri. Satu lagi ikan tenggiri. Okey, yang set asam pedas Nescafe ni. Ali. Ni Hel, suami ni punya. Dah suami dah. Dengan Helena. Dah, dah sampai. Okey. Apa tanya Nescafe siapa punya dia? Cuba terkejutlah. Cuba suam lah banyak akal pula. Eh, jangan baliklah. Abang punya yang ni. Okey. Shaki. Shaki waiting. Okey, slowly Shaki. Slowly, don't let baby eat oil. Don't let baby eat oil. Isabel tak jadi datang. Saya ambil sambil panjang. Saya ambil sabuk ke depan. Sambil jalan. Awak punya chicken chop, pastin eh. No. Tunggu nak banyak minum. Stay inside first. Canai kan? Mami eating. No. Mami eating. Stay inside there. Wait. Baby wait. Mami eat first. Okay. Siang baby. Saya bukan orang Kelantan, tapi kalau puasa memang ini yang saya suka. Yang apa nama entah? Yang apa pisang dia buat macam bukan pengat pisang tau. Sweet, very sweet, manis ni. Ha, paling saya suka. Apa tu pisang? Ni bubur pisang. Ini bukan.
Nama je saya tak tahu ni mana. Tapi itu pun cik. Bukan ni Abang Jami. Ui banyak. Ini lobak tikam. Lobak tikam. Ha. Ha, yang tergelak hari tu. Saya nak pergi beli. Saya lupa dah. Saya kata, eh lobak katak ada. Lobak katak. JK ni sehari dia tenang lah ni. Dia belum percaya ni. Makan, makan, makan. Baby wait, mommy eat first. Okay, our guest coming. Helena, Helena Murni and her husband. Hi. Baby masih inside the cage first. Record push. Daripada tempat kerja ke daripada rumah? Rumah kecil dekat kerja ni. Dari rumah tu, pergi sini. Sekejap, kejap, nama tak keluar. Okey. Nah. Sekejap sayang. Yeah. Dia nak kuih. Dia nak kuih, Pi. Kuih apa? Saki. Ni, yang merah ni. Saya kadang benda ni sampai berebut dengan Syaki. Dia suka manis kan? Hmm, manis. Dia suka manis. Benda ni pula manis. Yelah, orang Kelantan kan suka makan manis kan? Syaki tu turun di Kelantan. Syaki. Orang Kelantan. Ada tak dapat gigi ke? Nescape abang? Dah ni. Okey. Nak ambil gambar? Ambil lah. Sini satu, dua, bang, kena simpang? Okey. Satu, dua, tak nampak? Terhalang. Saya. Dah hapus ni. Oh, hampir. Apa tu? Tak tahu. Syaki already open the shirt. Syakina, what are you eating? Syakina. Syakina mawada warahmah. Ambil kau. Saya kena sebut esok tak boleh ingat. Hesiannya budak tu. Sombonglah ni. Sombonglah. JK. Dia ada budak je. Kau kunci kereta dah lima ni. Mana aku tahu kot korang? Dalam kereta. Dalam kereta lah kot. Ni, ni, pembuli ni. Okay, finish our open fasting today with Helena Murni and husband. Sister Yoha. The moderator Yoha. The person who always delete your comment.